Pinggan aku. Kau fans Hali? Ya, saya. Rasakan kemarahan cahaya. Hali. Eh, fans Hali ni menyampah betul. Mengucap kau sekarang. Asyadu, Hali. Saya bertawab, Nana. Fans Hali mesti dibuli. Oi, janganlah kentut. Dah lah aku sempol. Kau buat aku macam boneka pula. Walau tak ada hidung, bau tu masuk ke mulut tau. Alah, bukan mati pun. Itu kau kentut aku hidup je. Bersyukurlah sikit aku dah samakan kau daripada anak tomato tu. Tomato, man. Tomato atau aku. Mato juga. Hai, dah macam cacing. What? Sejak bila kau ada cekerang kukura ni? Ni ketumbuhan lah, Cetan. Bukan cekerang kukura. Kau tahu apa, kau tahu menghina je. Ketumbuhan, kesiannya mesej buang kau. Ketumbuhan, kita nanti. Nur Cahaya. Semput. Weh, makcik kuih bakul datang minta duit kuih yang kau makan tadi. Who cares? Alah, sebiji je berkira bukan sebakul pun. Aduh, muka dah handsome, baju dah mahal. Kuih bakul 3 porsi tadi bayar aku. Aku kisah ke? Tak boleh buat menantu ni. Alamak, kau tak boleh makin berpesan. Tak, biar aku uruskan. Sekarang kau lupakan Ali, yakinilah Cahaya. Bismillah. Shoo, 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 shoo.